Mas Yanwanso dan pada saya. Saya Mohd Fikri bin Maiza. Kami ditugaskan untuk membuat empat sebesar, iaitu meliputi PHCP, remote assistant, web swimming, media swimming dengan web lain. So, saya akan terangkan tentang sistem kami dahulu, iaitu sistem Windows Server 2008. Okay, ini sistem yang akan pakaikan. Dan dia punya application dan pelbagai lah fasyen dia. So, yang empat-empat fasyen kami boleh digunakan dalam server ini lah. Okay, so, boleh saya menunjukkan tentang pelanggan saya. So, saya menggunakan dengan servis BHCP. BHCP ialah sistem di mana server memberikan IP kepada klien secara automatik, tidak perlu manual configuration. Okay. So, untuk lihat kita punya function, tekan start dan tekan kepada server manager. Di server manager terdapat segala konfigurasi, segala sistem yang ada. So, kita boleh manage everything from here. So, kita boleh kawal pada sini. So, untuk manage BHCP, kita tekan pada roles dan dia akan tulis apa yang kita nak install, apa yang tak ada. Contohnya, kalau kita nak install function baru, just tekan add role. Macam dia akan tunjukkan apa yang boleh kita install. Sama juga macam nak remove. Nak remove, just tekan saja remove role je. Nanti dia berhenti prosedur yang kita remove. So, kita akan pada roles di sini. Kita akan pada CV server. Kita akan tekan pada nama server kami, iaitu HFIT. Dan kita akan pada IPv4. So, kita akan pakai IPv4 sendiri kan. Scope dan juga inilah dia punya address pool, release, resolution dan scope option. Address pool ialah kita punya range of IP yang dibenarkan. So, untuk setting kami, kita setting macam ni lah. Apa yang dibenarkan? 2.2 dengan 2.3 sebab kita cuma 2 klien. So, example kalau macam saya nak buat untuk lebih ramai, kita punya start lah 2.2 hingga 2.50 contohnya. Untuk address list pula, menunjukkan IP-IP yang telah diberikan, telah disediakan. So, ini menunjukkan dua PC, iaitu Ash dengan Fit. Saya punya PC dengan dia punya PC sebagai klien. For example, kalau kita tambah lagi klien, dia akan tambah dengan nama IP, nama komputer dengan list. List ni dia punya pinjaman. Contoh kalau kita setkan list tu sebagai 8 hours, 8 jam, IP tu akan book pada nama itu selama 8 jam. Contoh kalau kita set sebagai 1 minit, masa kita cabut, lepas 1 minit dia akan automatic delete. Okay. So dia akan berterusan lah. Kalau kita contohnya tak nak berubah, kita buatlah unlimited. So dia takkan berubah, kita akan pakai IP tu sampai unlimited. So automatic delete, bila kita cabut pun, pasang balik, IP tu kita akan pakai sama. So ni resolution tu kalau kita nak resolvekan IP supaya kita boleh delete IP kita nak, atau kita boleh setkan komputer ni, IP dia apa, IP apa, berdasar di sini dan ni option dia. So, that's all about DHCP lah. Any questions? Ooh. No. Kiri kau dia buat? Yes, seterusnya. Sebelah saya akan present tentang webmail lah. Webmail ni, dia lebih kurang sama macam Mailserver, boleh hantar televisi, email, hantar attachment, tapi menggunakan browser. Macam kau lah. Kita guna ni adalah SCJ. Okay, masa kita kena set up dulu lah SCJ webmail. Iaitu kita kena download installer dia lah. Dan macam tu ni dia installer dia. Kita dah beli, nanti dia akan install kan software tu. Kemudian bila kita dah install, nanti dia akan terus masuk pada configuration kita. Masa kita configure kat sini, nanti IMAP dan sebagainya, IP setkan IP mana yang boleh guna dan sebagainya, macam-macam lagi. Ini nak setting kan kita punya webmail lah. Secara asas. Secara asas. Contoh kalau kita dah buat perubahan pun, kita buka balik configuration dan configuration wizard. Dan kita buat perubahan yang kita nak, nanti dia akan override kita punya lama pun. So, function dia lah. Apa contoh webmail lain selain daripada Exigen ni? Berapa Squirrel Mail, Hotmail, banyaklah. Banyak itu cara installation dia. Ada installation yang unpack, ada yang unzip, ada yang installer. So ada banyak beza lah. Ada yang memerlukan beberapa program. Macam ni kita ambil ni sebab dia simple, just one program. Ada lagi tu dia akan pakai home server, then go install dia punya client.
kami suruh punya pasti simple. Ah, simple. Ah, untuk semua kita. User simple. Okay. Sekarang saya akan buka webnya. Web ni mana kita boleh manage account, manage domain, jadi kita boleh apa, copy ke kami account dan sebagainya. Banyak banyak lagi macam kat dalam belah. Dan saya akan buka user ya. Okay, jangan buka dia, kita kena type nama IP server. Maksudnya pilihan yang tepat lah Mish. Configuration wizard tu, kita masukkan username sebagai admin lah. Ini default je lah. Kemudian masukkan password. Eh, password apa tadi? Ish, rahsia. Cuma MCT je tu. Password tu sikit je. Okay, ini adalah interface dah. Dari tutup tu, banyak lagi function je. Sumpah function yang ada. Banyak lah. Untuk full penggunaan sepenuhnya ada macam macam lah untuk sepenuhnya lah untuk sepenuh fungsi yang betul lah. So ini memang pakai untuk company ke untuk satu organisasi memang sesuatu. Jadi maksudnya software ni berbayar lah. Ah, yes. Software ni berbayar. Tapi pakai ni macam macam. Tapi tu, try lah. So tak semua function boleh digunakan lah. So dia limited lah. Tapi cukup untuk kita kerja selesa. So, kalau kami nak teruskan pakai untuk Cosmo Point, kami just buy full version. Boleh pakai Cosmo Point lah, kalau Cosmo Point nak proyek ni lah. If lah. Fungsi lah, ada banyak. Fungsi SNDP, CCB, Sending, IMAP, POPG, Webman, Webman. Buat POP, saya ada muzik ni. Banyak lagi lah. Webman ni, okay, setiap pada listener ni. Listener ni, kita setkan satu IP mana kita setkan IP tu boleh set, boleh buka Webman. Masa kita setkan nama IP lah. Contoh IP saya, kita setkan supaya boleh buka Webman. Kalau contohnya kita enablekan yang 0.0.0 saya 9000 tu. So kiranya mana kaya pun boleh accept Webman. So dia enable, so contoh pada chip saya pun dia akan boleh buka dalam dia. Dia boleh buka access Webman. Sesuatu je mana kaya yang kena pada network kita tu boleh buka Webman tu. Function ni di-store pada server. Nanti daripada mana-mana kita boleh buka Webman sendiri. Tapi kena ada password admin lah. Ah, yes, password admin. So, tak ada, tak boleh lah. Kita pergi pada domain dan account lah. Sini kita boleh manage domain lah. Maksud kita boleh tambah domain. Kita pilih domain lah. Ini lah satu domain kita orang lah. Yang kita buat. Kita pun boleh tambah lah admin, domain baru kat sini. Okay, contoh lah. Okay, password ni kita boleh set apa-apa password ataupun kita set pada random. Kita tekan ni, tu nanti dia akan bagi sendiri lah password akan bagi cara tu. Okay, dan postmaster ni actually ada account untuk administrator untuk domain. Setiap domain ada postmaster ni yang berbeza. Itu sebab kalau kita pakai administrator punya account dengan password tak boleh access webmail sebab administrator untuk webmin saja. So, contohnya kalau dia nak buka ini nak try Webman, dia kena guna postmaster. So, okay, oh, macam dia punya manager, tapi dia dalam lah, dia boleh buka Webman.
Ini ada satu manage domain sajalah. Sekarang kita pergi pada manage account lah. Ha, manage account ni, dalam domain tu kita boleh tambah-tambahkan account. Ha, contoh ni, Netflix ni ada dua account. Satu postmaster ni memang ada lah. Yang default, ha, ini Netflix ni lah. Ini saya guna lah, saya tambah dia. Ini ada banyak ni. Kita boleh setkan account ni. Kalau kita saya tak fit lah. Lepas tu pun itu boleh sini ataupun set pembelian sama macam tadi juga. Okey, satu sistem ni ialah account kita kena add by admin, kena add by user tadi. Atau client biasa tak boleh, kena buka web admin baru boleh add user. So berapa macam tengok account tadi, cuma ada satu itu dia punya. So saya tak ada lah. So kalau saya nampak saya kena minta admin buat, baru boleh saya add account. Kita create satu account lah untuk Aisyah. Okay, kita create pada add account ni. Ini domain name nya. First name ni, so kita tak last name ni, tak letak pun tak apa. Okay, account name ni pula nama email dia. So, kita boleh letak lah apa-apa ni nama email yang kita nak. Okay, kita tak hash juga lah. Macam password ni Aisyah akan save. Function yang kata random tadi kan, so dia akan set pada random dan random password tu akan diberikan kepada user. Biasa kalau user nak ubah, nanti di dalam webpage dia boleh ubah ikut kesukaan dia, kesukaan dia boleh ubah password kemudian. Itu function random. Perlu lah admin nak siapkan password tu, setiap orang lagi nak password tak apa, itu usahkan admin juga soal traffic. Kiranya random password tu akan dihantar ke ni lah, client. Kita boleh setting ataupun kita boleh macam sekarang kita nak setting, so kita dah hantar server lah, kita copy paste. Okay, kalau kita automatic, kita akan boleh set automatic. So setiap kali account baru dibuat, dia akan automatic hantar email of the current password. Macam my space lah dulu. Macam tu lah sistem. Yang kat situ ada account premium, boleh terangkan? Account premium tu adalah account yang full function. Mereka dia ada account standard, standard function, biasa. Dan tu kalau macam premium, nanti kita buka, kita tengok dia ada tambahan. Dia ada function, calendar, dia ada banyak function extra lah dari standard tu, punya account. Contoh kita nak tambah information pasal account ni lah. Contoh account ni, kita nak tambah address ke sebagainya. Kita klik saja pada edit ni, kita boleh ubah, kita boleh ubah nama, last name. Account ni ni pasuk nak ubah pun boleh, tapi kena buat dengan account admin sajalah. Kita boleh buat pada client lah. Sebab-sebab tu, banyak lagi lah. Berapa fashion? Banyak-banyak account chain.